Hmm. <laughs> Welcome back semua apa khabar sahabat datang Awesome good job guys Welcome 好，是完美。 Terima kasih banyak-banyak kerana join kita Dan thank you so much untuk sesi ini Dan kita mulakan sekarang Ada berapa ramai yang boleh tak boleh Kita akan mulakan sekarang guys Awesome Alright jom Kita mulakan sekarang Okay malam ni kita nak pergi kepada Defensive Trading Saya nak sambung balik Berapa ramai yang make money <laughs> Jangan lupa juga tanya Berapa ramai yang floating? <laughs> berapa ramai yang make money dan berapa ramai yang floating kan? Saja je tanya. Okay, jom. Uh, kita masih lagi topik defensive trading dan malam ni dia short. Pasalnya kita baru habis weekly coaching. Terima kasih pada team instructor dan juga team trainer bagi tepukan untuk mereka. Dan tanya pada you bagi tepukan pada you yang hadir. Siapa yang hadir weekly coaching tadi? Type WC, weekly coaching. Kalau WC luar negara tu masih tandas. Eh? <laughs> kita maksudkan ialah weekly coaching. Okay, so defensive trading kita dah cerita ialah knowledge mentor community dan kita ada banyak soalan penting boleh tak labu kita cerita itu pasal defensif. Okey malam ni lah pasal defensif nak start eh. Defensif hero to hero. Defensif ni ialah saya terus pada content boleh guys eh. Defensif hero to hero. Hero to hero pula. Zero to hero. Ha, uh, zero to hero. Okey. So jadi point utama dari segi defensif ya yeah, awesome Azri, Osman awesome, bagi kita bukan untuk Azri, Elias uh, dan Nurul Oi. Oh, oh. Dia lain eh uh, kita punya ni kali ni Orang ah, bosa gila tak boleh besar lagi ke Sekejap saya nak tengok dia punya ni Oh dia macam tu eh Alright menarik Okay so sekarang ni lah kita pergi pada defensive zero to hero Satu ialah kita kena faham uh, Dari segi defensive kan saya nak tanya you Saya nak tanya you uh, Dari segi contohnya Saya nak tanya contoh contoh satu iaitu trading Okay apakah cara defensive dalam trading soalan ni agak umum tetapi jawapan dia spesifik. Apakah defensif dalam trading? Saya nak tanya. You. Boleh? Apakah yang dimasukkan sebagai defensif dalam trading? Defensif dalam trading. Agak-agaknya. Apakah soalan yang dimasukkan adalah defensif dalam trading? Agak-agaknya. Apakah maksudnya defensif dalam trading? Guys. Come on guys. Defensif dalam trading. Apakah yang dimasukkan sebagai defensif dalam trading? Agak-agak je. Sekejap eh, saya tengah sebut. Ah, jadi tak satu kawalan risiko. Defensif dalam trading saya nak tanya je lah. Salah satunya betul. tirang kata ialah kawalan risiko. So, 100% saya agree. Tetapi dalam bentuk defensif dalam trading. Sebenarnya saya lebih kepada. Iaitu konsep yang dinamakan sebagai. Tak itu dah tindakan. So maksud saya ialah. Defensif dalam trading contohnya. Saya tanya you be belajar. Dan buat. Adakah ini defensif ataupun terus buat dan dan dan, dan kaedah cuba jaya mana satu? Belajar dan buat. Satu belajar ni defensif tak belajar, ni. belajar dulu. Belajar dulu defensif tak? Belajar dulu. Dia bukan buat dulu, belajar dulu, belajar, dulu. belajar dan buat. Saya rasa ini ya, Ewak eh, Jen cakap betul lah. Di itu dari segi kita punya ni. Ah uh, gitu. Cuma satu ialah saya nak kepada ada basic asas yang orang belum belajar dan buatlah defensif betul tak? Lah? kita belajar betul kita buat. Kita apply betul? Learn and apply lah. Okey. Learn and apply. Learn and apply. Belajar dan buat. Faham? Okay, ini defensif guys Betul tak saya, kata defensif? Sangat-sangat defensif. jadi kita tahu pun buat. Faham tak? Defensif. Tapi ada juga orang belajar tak buat. Buat pun tak boleh lah. Tak ada result eh. So, ha, saya, trading apa cara defensif dan trading? Lah belajar dan buat. Sebab tu topik kita zero tu hero. So maksudnya nombor satu, you kena belajar. Lepas tu you kena buat. You faham tak? Okay, dan apakah cara defensif dalam trading? Iaitu, apakah defensif ialah? take action. Take action and improve. Take action and improve. Maksudnya kita kena bertindak, kita kena trading dan juga improve. So improve tu maksudnya ialah kita kena clear dari satu sudut ialah apa yang what works. Okay. What didn't works and how I can do differently. Ini sistem feedback lah. I can do differently. Faham? Ini, ini adalah defensive juga. Kita take action, kita silap. Faham tak? Dan kita take action kemudian kita betul. Kita faham okey kalau apa benda yang aku betul ni aku akan terus ulang dia must, uh, apa tu amplify dia. Kalau benda yang aku silap ni aku kena belajar. Kenapa aku silap dan macam mana aku nak betulkan dia? You faham? So ini defensif sebenarnya. So sebenarnya taking action adalah defensif. Ada orang kata taking action tu bahaya risiko. Taking action adalah defensif. Okay? Alright, so lagi satu lah. Okay? Start. Okay? with the right thing. Start dengan betul. Ini sangat penting juga. Okay, start with the right thing. Maksudnya lah buat benda tu. Mana start-start je buat benda betul. Ini juga defensif. So dapatkan itu macam biasa saya cakap nombor satu ialah mesti ada ilmu, mentor dan juga community. Ini kita ada bincang kan. You, you faham tak apa saya cakap ni? So sebenarnya you you spend masa untuk belajar sekarang ni ialah defensif sebenarnya. You faham? You sekarang kadang defensif. You sedang sebabnya you nak kurang siku. Jadi kenapa defensif? Why defensif Okay, kenapa defensif? Kenapa defensif? Kenapa kita defensif? Kenapa kita defensif agaknya? Kenapa defensif? Kenapa kita ambil approach tu defensif? Kenapa kita tak Haa ah, oh, jom Haleluya Boom Bom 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 Cerita tu, uh, Worm Apa defensif? Saya nak tanya Apa defensif? Kenapa kita kena defensif sebenarnya dalam trading? Kenapa kita uh, fokus kita defensif? Agaknya Come on guys ini untuk evoke punya mind eh. Lepas tu kita akan bawa kepada tindakan lah. Go. Kenapa defensif? Ha? Kenapa defensif? Yes! Sebenarnya lah defensif. Eh cantik ke bop. Ah, Sebenarnya lah kita nak manage risk. Sebenarnya lah kita nak manage risk. Kita nak kurangkan risiko. Kenapa kita nak kurangkan risiko? Ya yeah, buat ya yeah, buat bertahap. Eh awesome. Ini salah satu defensif. Ini ini uh, very good, Ismail. Tapi point saya satu lah kurangkan risiko. Ya yeah, untuk mengelilingkan satu. Ya, yeah, risiko tinggi dan dalam hidup pun risiko tinggi sebenarnya. Okay, kita tengok risk eh. Awesome. Saya you faham eh. Isu sekarang Defense itu adalah defensif. Okay. So kita pergi kat sini eh. Satu lah ialah risk, risiko eh. Risiko ni sebenarnya kalau kita tengok dari segi contoh, you tengok eh umur eh Okay. Check in best resilient tak boleh track atau dah lari sepatutnya agar tak ulang ketakut lama. Yep, itu adalah defensif maknanya kita learn dan juga kita create experience awesome balan. Okay, balan apa khabar? Okay, lama kita tak nampak balan. Okay. tapi sentiasa hadir. Bagi tepukkan untuk balan. Awesome. Okay, sekarang risiko. Dari segi risiko, contoh. Risiko, saya bagi contoh eh. Saya bagi umur, saya bagi contoh umur. Minta maaf kalau umur saya tak, saya suka ambil satu dekad eh. 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Okay, dan saya boleh tulis 70 tahun lah Tapi saya bagi tahap ni lah. okay. Saya nak tanya you Agak-agaknya Kalau kita pecahkan kepada berapa 1, 2, 3, 4, 5 5 ni Kalau kita letak risiko tu 100% uh, Risiko persen Risiko percentage Peratus risiko Berapa peratus risiko Pada orang yang umur 20 tahun Berapa peratus agak-agak Katalah saya pecah pada 5 Berapa persen Kalau saya letak lah sebenarnya Orang yang risiko 20 uh, Orang yang 20 tahun lah risiko dia hanya 20 peratus. Dia ya, faham? Okay? Alright? Faham? Itu risiko dia. Alright, faham? Okay, so 20%. Okay, sekarang ni peratus risiko nombor dua iaitu Alright? Nombor dua sekarang ni ada ada satu tu tengah apa tu tengah tu tapi saya tak layan dia ya, sebab saya Wah, tak ada masa kerja tak saya layan juga tu. Alright, 20%, 20 tahun ni lah 20%, faham? Okay. 30 tahun. Saya menganggap ialah lebih kurang kita naik lagi 20% kita dah pergi kepada 40%. Faham? Risk kita. Faham tak 40%? Tak nak saya nak letak di 30%. Okey, saya sebenarnya nak 20%. 20. Saya nak bagi andaian ni pada you. Okey, kita letak tinggi terus eh. Lepas tu 40 40 tahun saya berpandangan ialah risk dia naik kepada berapa persen? Saya pun 40%. 40% dah. Okey, kita boleh naik lagi tapi 40%. ini saya nak you agree pada saya. Okey, 50%, 50 tahun. Risk you dah berapa? Okey, saya rasa ini adalah 50%. Eh. Saya nak letak 50%. 50 tahun. Berapa persen? 50 tahun. 50 tahun ialah persen kita makin tinggi guys. Iaitu saya berpandangan 50 tahun lah kita punya risk dah pergi 70%. Okey, 60 tahun risk kita dah makin tinggi ialah boleh pergi sehingga 80% ke 90%. Okey, kenapa saya cerita pasal benda ni? Kenapa saya cerita peratus risiko ni? Why? Agak-agaknya you rasa kenapa apa tu peratus risiko ni berlaku? Kenapa peratus risiko ni berlaku? Agak-agaknya. Why? Apa yang dimasukkan risiko? Okay? Hi Gordon. Apa sebagai peratus risiko? Apakah peratus risiko? Kenapa peratus risiko ni? Apa maksud dia? Apa maksud dia sekarang ni? Ini sangat penting ni malam ni. Mesti saya sebenarnya ialah zero to hero supaya you tahu apa tindakan you tetapi sama you kena tahu peratus risiko. Sangat penting guys untuk you klikkan apakah you punya 400 risiko. Okay, saya nak uh, tengok kat sini. Mana yang lebih sesuai? Ah, sebenarnya very good. Semakin tua, semakin ri risiko. Semakin kita berusia, semakin risiko. Itu point dia. Faham tak? <laughs> semakin tua guys, semakin kita sebenarnya, yeah, physical and mental capacity very good. Faham tak? Okey saya nak Saya tak tahu kena Kesihatan yes awesome So jadi sebenarnya You kena faham You punya kedudukan dekat mana Lagi you berusia Lagi you tak nak ambil risiko You faham? Sebab Yang ni kalau you tersilap You ada berapa tahun lagi Untuk cover Untuk dengan usaha dan sebagainya Lagi you berusia Lagi you kena risk Risk management ni kena lagi tinggi You faham tak? Jadi bermaksud lah, Risk tolerance you berbeza Mengikut you punya umur risiko Kalau you dah 40 tahun You ambil risk lagi Oh saya rasa benda ni bahaya dah You tak sempat dah Kan sebab you ambil masa 5-10 tahun nak cover dapat 45-50 dah risk semakin meningkat. Jadi, you kena ada defensif punya metodologi. Kenapa defensif ni berlaku? Ialah you kena start ialah ada fikiran financial freedom. Okay, financial freedom, okay? You kena fikiran financial freedom. Sebab you akan mengalami ialah deficiency dari segi fizikal, mental capacity dan sebagainya. Yes, betul. Have security dan sebagainya. Dan anak-anak makin besar. Saya tanya you, anak-anak makin besar, adakah dia akan bagi, maknanya masuk universiti, adakah you akan kena keluar lagi banyak duit? Faham? Satu, kesihatan kita satu hal. Satu lagi lah anak-anak membesar tanggungan. You faham? Ya, semakin muda, risk tolerance kita semakin tinggi. Hmm, semakin muda. Semakin muda risk tolerance semakin rendah lah. Betul tak? Ah, oh, mak, risk tolerance semakin tinggi. Tolerance kita. Okay, okay. Betul, betul. Okay? You faham? So idea dia sekarang ni, you kena tahu you kat mana. Sebab kalau tidak, you tidak manage risk daripada sekarang. Ialah you akan berisiko. Okay, contoh. Kalau you umur sekarang ni 30 tahun, let's say. 30 tahun area sini saya buat ni eh. Katalah you umur 30 tahun di sini. Alright 30 tahun Katalah you umur 30 tahun Saya buat kat sini Saya, saya uh, uh, andaikan dekat sini eh. Shape outline Saya buat red right. Dan shape fill Saya buat no fill Okay Andai kata you dekat 30 tahun kat sini You rasa-rasa Okay You rasa-rasa You you tak buat sesuatu Dan maksud you biarkan hidup you Umur pak Dia akan berisiko tak Pada 40 tahun You macam you tak buat apa-apa Lepas tu masa berjalan je Jadi 40 tahun You rasa benda tu risk ke Ataupun tak risk pada you. Saya tak kisah risk ke tak risk. You jawab je apa yang you faham dah juga you jelas. Risk ke tak risk? Agak-agaknya. Hmm? Risk ke tak risk? Faham? Benda tu risk. Maksudnya kita tak buat apa pun risk. Okay. Katalah you almost ni 40 tahun. Adakah you nak test-test lagi? Test-test lagi nak nak full margin? Test-test atau you patut buat benda yang betul? 40 tahun. 40 tahun, you dah 40, you dah risiko tu. You 50 tahun, you lagi risiko. 60 tahun risiko, you kena faham, you kena faham. 20 tahun, adakah kita... Okay, 20 tahun kau. Jadi kita boleh ambil risiko banyak? Tak juga. Kalau you manage pada awal, ialah you akan manage risk yang lagi better. You faham? Maksudnya ialah sekarang, you buat benda betul pada awal. Dah tentu 30 tahun, you boleh enjoy. Enjoy tu bukan enjoy suka hati. Maksudnya you dah tahu, ialah kenikmatan yang you berusaha dulu. It's okay tak kalau you 20 tahun sekarang, you ambil masa 10 tahun, 30, you akan financial freedom. Okay tak? You ambil kat sini, 20 tahun. Lepas tu sekarang ni you dah ke 30 tahun You 20 tahun, 10 tahun ni you sabar You apa, 30 tahun you success, okey tak? Okey tak sebenarnya? Okey tak? Okey sebenarnya 30 tahun You tahu, ke 40 tahun, you ambil masa 10 tahun lagi You sekarang ni 30, okey tak? Lepas tu you financial freedom, okey You 40 You kata aku tak ada masa coach Aku tak ada masa Tapi you usaha juga You sabar 50 tahun You financial freedom Okay tak? Okay sebenarnya 50 tahun Lepas tu coach saya dah tua Saya dah tak sempat Eh saya tanya you Kalau you buat benda betul Katalah you ambil 60 tahun You financial freedom Okay tak? Sebenarnya semua ni okay Ramai orang kata ialah, It's good time Untuk bila good time Untuk start Dia kata ialah, uh, <laughs> Kan ada satu pepatah lah tanya. Bila masanya Patut bermula kan Dia sebenarnya Sama dengan soalan ni Yang famous quote eh, Masalah cakap lah Dia kata uh, apa When the best uh, When the best time To plant a tree Kan When the best time To plant a tree Kan Maksudnya bila masa terbaik Untuk tanam pokok Jawapannya sekarang You faham tak? Sebabnya pokok tu akan membesar. So point saya sekarang, tak kira usia you mother, you, usia you berapa pun, you kena start sekarang. Sebenarnya saya dari segi risk sebenarnya, you kena faham. Sebab you kena defensif sebenarnya. Okay? You tak boleh buat buang masa, benda buang masa. You tak boleh nak pusing semula. Faham tak? Boleh? Okay, bila masa sesuai tanam pokok sekarang? So maksudnya ialah, bila you nak start sekarang, tak kiralah you umur berapa sebab ini adalah peratus risiko. Satu lagi lah, kalau you faham ialah, konsep yang sama, ia tak kira-kira usia sebenarnya. Yes, betul Irene. On all edge if you got the right way to go. Yes, right way kunci dia. Awesome Irene. Good job Irene. Bagi tepukan untuk Irene. Pertama kali saya nampak Irene. Eh? Awesome Irene. Okay. You nampak tak? So, ini adalah persen risiko you. Faham? Apatah lagi kalau you start daripada awal, you dah kuat langkahnya betul. Faham? Boleh? Clear? Faham? Sebab kalau tidak you tidak akan you akan masalah. Kalau tidak you dah tempat sama. Saya, bagi saya saya tak boleh tempat sama. Faham? So, malam ni zero to hero lah bermaksud you kena klik kat apakah you punya kunci untuk daripada zero ke hero. Kunci lah you punya peratus risiko lagi you boleh lagi you tak boleh main-main. Buat perkara yang betul saja. Tak ada masa dah nak try and error. Okey, tak ada masa dah nak te nak test teknik pelbagai. Tak ada masa dah. Terus nak dapatkan result. Jadi priority you ialah sebenarnya apa priority you? Defensive trading juga melibatkan. Okay, dari segi defensive, defensive mindset. Apakah defensive mindset? You kena ada strategic mindset. You kena ada strategic mindset. Strategic mindset macam mana? Defensive punya style. Iaitu you kena fokus kepada, iaitu priority apa? Priority. Priority. Untuk take action yang bagi high impact result. Dalam kes kita ialah financial lah. Saya selalu sebut ialah financial health, bagi saya health, financial ataupun relationship. Ini atas you eh. pada saya ialah dia kena bagi high impact. Kena ada strategi mindset. Macam mana aku sebenarnya nak ada high impact? Okey. Dan masalah orang sekarang ni ialah iaitu dia ada belief prinsipal yang sebenarnya membutakan dia. Ada orang pegang belief tapi dia buta. Okey, saya ada bagi contoh saya kata ialah you don't trade the market, okey. But you trade your belief. Ini kata Van Kattab eh. On your belief on the market. Okay. okay ini kata apa tu on the market. You don't trade the market but you trade. Ini Dr. Van Kattab lah. Ha, you boleh baca buku dia. So jadi pada saya lah sekarang ni. <laughs> pada saya saya klikkan, ni lah. Sebenarnya ada orang ni lah blindfold. Blindfold. Kadang-kadang belief, principle, yang tak betul, boleh blind full Okey Mata kita sepenuhnya Dan Kita jadi tak nampak Ada orang dia pakai belief Dia pakai belief Dia dah belajar dah konsep belief Tapi belief dia tak tu pasal kan? Sebenarnya belief dia tak, tak proven pun Tapi dia nak cuba provenkan juga Dan apa yang berlaku ialah Belief dia tak betul Dan boleh blind full mata kita sepenuhnya Okey Andai kata you ada certain belief Defensive mindset Andai kata you ada Certain belief Okey On how to trade, let's say. Ataupun invest. You ada cara lain lah selain persiapan royalty. Tak ada masalah. Tapi you kena faham ialah result first. Betul tak? Ataupun you nak proof first. Result ke proof dulu? Result ke ataupun you nak proof diri you betul? Result first versus the proof first. Apa yang you nak buktikan sebenarnya? Adakah you nak tunjuk, you, you nak result ataupun you nak buktikan? Mana yang penting? Jadi priority walaupun you ada certain belief dalam trading you, you kena clear cut iaitu you kena clear iaitu sebenarnya you kena fokus apa yang penting dulu. Dan ramai orang confuse otak dekat sini. Bukan saya kata seorang dua, saya perasan kadang-kadang ramai juga yang tak faham iaitu eh, perkara macam ni. Sebab saya clear cut, saya cuba cari eh, gambar kot-kot saya ada jumpa. Okay. Ya, dia sebenarnya just buat apa pun dia buat duit dulu. Lepas tu you you, you reka lah apa you nak reka kefahaman you tak ada masalah sebenarnya. Boleh? Saya nak you tengok benda tu. Kalau tidak, kita akan sangkut tempat yang sama. Lala sekali kita tak pergi ke mana hidup kita. Kita duduk tempat yang sama, tak ada perubahan bertahun-tahun lamanya. Sebab apa yang you buat, apa yang you belajar sebenarnya tak akan bantu you kalau you tidak faham. Boleh? Nampak jelas? Itu antara benda yang saya nak you betul-betul clear daripada peringkat awal eh. Kejap saya nak cuba cari apa tu apa yang patut kat sini supaya saya boleh uh, tunjukkan you kod ada. Kadang-kadang saya sempat juga cari kat sini. Faham? You kena clear kat situ. supaya you tidak tersangkut tempat yang sama. Kejap eh? kalau saya ada kalau ada rezeki kita boleh tengok. Kalau tak ada rezeki tak boleh tengoklah. Alright. Sekejap. Oh, saya tak jumpa. Kenapa? Macam mana saya boleh tak jumpa ni? Ada bukan rezeki kita kot. Faham? Huh? Mesti result dulu. Okay, Mister result dulu. Clear? Okey okey saya tak jumpa benda tu eh. Kalau saya jumpa bagus. Rezeki kita lah. Hmm. Eh, hey, macam mana boleh tak jumpa? okey tak apa tak apa tak apa. Sayang eh. Sebab saya nak tunjukkan you ialah pasal perkara ni. apa tak ada rezeki kita kalau tak ada tak ada rezeki kita eh macam ada Ya, ya. Saya nak bagi satu kenangan saya dulu. Eh macam ada? Eh mana ni kalau ada rezeki kita syok. Sure. Bagi saya masa kejap sambil-sambil. Redo, welcome you member. <laughs> Boleh bagi saya. So apa komen you pasal ialah pasal kita punya defensif ah, ni. Kita nak kena clear ialah kita nak kena ada iaitu kita punya four focus. Mana saya nak very specific saya nak bagi pada you eh. Mungkin saya bagi benda ni dulu eh. Oi, dia ada satu tu shock gila tapi saya tak tahu saya snap tak. Tapi saya rasa saya snap sebenarnya. Ha, ada. Ha, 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 ha. Rezeki kau orang. Okey, jap. Okey, jap. Jap jap, jap. jap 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 jap, nak hantar ni. Hmm. Hmm. Saya ingat saya snap benda ni, cuma saya dah lama tak tak cari benda ni. Alright, awesome. Bukan lag. Aku tengah cari nak bagi kat orang benda ni. Okay. So yang ni sebenarnya apa yang berlaku lah. Saya nak bagi kat sini. Alright. Ini adalah key penting. Ini. Guys. Ah, ha, ni key penting. What ni saya ini adalah seminar 2016. Saya pergi. Ni bawah rich dad. What you can see kill you. Okay. Apa yang you tak nampak akan bunuh you. Okay. Dan believe ni adalah satu benda yang you tak nampak. You faham? Dan saya nak bagi lagi satu petikan daripada uh, seminar tu kalau ada. Seminar ni mahal. Nak cari satu-satu tu ambil, ambil eh. Ya. Okay, ni saya share lagi satu. Okay, sekejap. Saya share. Saya tengah cari dah phone saya. Benda lama guys. mana nak cari? Ni pun nasib baik rezeki korang jumpa. Okay. Okay, yang kedua lah. Satu ni. Yang kedua saya nak tambah. Ni. Saya nak you fahamkan benda ni. Okay. Ha ni. You kena klik. Warren Buffet cakap, if you can read the scoreboard, you don't know the score. If you don't know the score, you can tell the winner from loser. Ini sangat penting. Maksudnya sekarang ialah lah, semasa you trading, kalau you tak faham mana satu result dan juga mana satu yang you patut fokus, satu you nak prove diri you. Nak prove teori you, satu lagi lah you nak make money, you tak clear. Objektif you nak make money, tapi objektif you satu lagi lah, you kata aku kena prove dulu sebab make money. Belief aku. Belief pun boleh ni sebab belief you boleh kill you sebenarnya. Belief yang you ada boleh kill you. Walaupun kita kata ialah, you don't trade the market but but you trade your belief. The problem you believe lah. you what you can see you tak nampak benda ni. Sebab you tak nampak ni, you focus kepada risk management yang belakang. Lah. You ambil risiko juga. You dapat 40, 50, you ambil risiko juga. Dan apa berlaku ialah you tak boleh baca scoreboard. Sebab scoreboard tu didatang daripada benda lain sebenarnya. Scoreboard ialah measurement eh. Okay, saya tambah lah takut kau tak faham. <laughs> uh, sekejap eh. Saya bagi key lagi satu. Key sangat, sangat penting. Okay. You kena start measure, okay. Measure tu maksudnya you kena tahu objektif dulu. Okay, sekejap saya bagi dulu. Masa sikit. Benda ni kau kena bayar aku patutnya. eh. <laughs> okay. Saya bagi lagi satu. Last. Untuk malam ni. Ni. Saya nak you pergi kat sini. Alright. The dual role of measure, apa tu? The dual role of measurement is focus on management intention on what's important. Nampak? Okay, macam tu you measure. It's monitor the performance to ensure improvement and success. Ini je adalah measurement. Measurement ada dua. Yang satu ialah it's focus management intention on what's important. Nombor dua, it's monitor the performance to ensure improve, improvement, improvement, success. Faham? Boleh clear pasal ni? Boleh eh? Faham? Jadi you kena ada macam ni. Ramai orang sebenarnya lah believe dia entah apa-apa. Walaupun dia kononnya dah belajar dengan RTT, dah belajar kerja, aku believe, aku believe. Tapi believe tu kau tak boleh measure dan tak boleh ada improve. Lepas tu kau gila itu nama dia. Faham tak? Kau gi gila nama dia. You kena ada improvement. Kalau you tak ada improvement, memang you take KO lah. Faham? Boleh berapa ramai boleh say yes? Type yes? Okay, saya berhenti kat situ. Ada soalan? Ada soalan? Saya nak you fokus kepada ni. Ini adalah defensif punya metodologi. Okey, sangat-sangat defensif. Okey, sangat-sangat defensif. Kalau you tak faham kaedah ni, memang you TKO lah. You kiok lah. Boleh? Alright? Okey. So, Apakah, saya nak ulang balik, apakah kita poin malam ni? Satu lah kita kena defensive zero-zero. Kalau you nak jadi zero-zero lah, -zero, you kena faham. Itu dari segi konsep lah, you ni nombor berapa. You tak ada masa dah nak buat benda bangang. Faham? Ah, yes. Sebenarnya ada juga belajar pasal belief. Tapi belief tu bangang. Belief tu macam mindset. Ah, sudah. Measurement macam mindset. Measurement tu lah measure lah kalau dia macam ni. <laughs> ni, strategic mindset ialah saya kata priority take action, high impact result. Maksudnya ialah result first ke proof first? You nak proof? Ataupun you nak perlu result? You perlu result, you follow orang dia result lah. Faham tak? You copy, you buat apa result. Tapi ada dekat degil Macam mana? Dia nak proof. So, padahal masalah dia ialah sekarang ni ialah dia tak ada result. Masalahnya dia pun tak boleh measure. Dan dia tak nampak itu yang kill dia. Lepas tu apa berlaku ialah dia tak faham sebenarnya measurement lah kena focus management attention and what's important to point tu. Intention and important tu penting tu that if monitor the it's monitor the performer to ensure improvement and success ini penting ni ini kalau kisah yang selalu cerita kan berilah dia, dia tak tahu apa dia tahu dia tak tahu apa dia tak tahu ha ini masalah dia padahal dia dah belajar dah beli-beli mindset beli-beli mindset tapi dia out zero to hero faham tak clear ini baru zero to hero belum zero to zero to zero lagi <laughs> gua gua. eh. Faham? Start with the right thing. Ilmu mentor community. Kurangkan. Faham tak isu dia? Clear? Boleh? Faham? Ini adalah defensive mindset defensive mindset lah sebenarnya lah, you kena clear dekat sini. So ini adalah key penting. Saya cuba sampaikan ialah macam mana idea lah you kena ada defensif dari segi you punya zero to hero. Maksudnya ialah you kena cut daripada awal ialah zero to tong, tangguh. Zero to tengok Alamak, ini jenis main radio-radio ni. Okay? Ramai orang sebenarnya lah yakin tak tu pasal pasalnya kononnya coach dah ajar. Okay, you, you trade belief uh, you don't trade the market but you trade your belief. Belief ni tak apa-apa bangang. Sebab you kena fikir result. Pasal apa? Omo you dia tak ada masa dah. Nak test kalau kau umur 15 tahun tak apa. Faham tak? Kau tak ada masa dah bang nak test-test sebenarnya. Dan tak ada masalah nak test. Macam mana cara dia? Result dulu lepas tu test lah. Faham tak? Zero to KU. Zero to KU. Kan? Yeah. Kena ingat ni. What you can see kill you. Alright. Saya so, rasa tu saja. Terima kasih banyak-banyak. Dan hopefully you paham masa ini. Inilah mesej yang penting. Dan insyaAllah. Tapi pada siapa yang saya nak minta you satu benda. Siapa yang nak learn a lot untuk start dengan betul. You tolong. Kejap eh. Aku cari benda ni link dia. You tolong saya boleh? You tolong saya sekarang ni. Siapa kat sini nak belajar ialah start dengan apa tu dengan betul. Start dengan betul dan tindakan yang betul. Saya akan bagi you blueprint untuk start dengan betul dan tindakan yang betul. Siapa yang berminat nak belajar macam tu? siapa yang saya nak you buat ialah you klik kat sini. Saya bagi link sekarang Dekat Facebook event tu Okay Tolong support saya ha, Saya bagi link tu Apa saya nak you buat lah Sekejap saya change ni eh Apa saya nak you buat lah You pergi kat situ You click Ini untuk support you Kita ada lagi program Ini salah satu saya nak you hadir Iaitu you tolong klik Untuk join Dekat situ Mana dia ni Haa ah, dekat sini Nampak ni You click going Ni ni How to start from zero to hero with zero azrul? Okay? Mau klik going. Boleh you buat sekarang? Siapa dah uh, siapa yang uh, klik uh, going, type kat situ ialah going. <laughs> Apa ke ah ha? going going going. Okey klik going. Kau tolong, saya klik going, klik je. Kau punya kau dapat maklumat. Boleh? Klik saja saya dah habis. Saya nak minta you tolong saya kat situ. Support support saya. Boleh support saya? Saya support you hari-hari, you support saya si sikit. Support tu tak ada apa pun, klik going je. Dan lepas tu hadir belajar. Thank you so much. Type going. Awesome. Bagi tepukan untuk klik going. Awesome. Good job. Good job. Okay, bagi tepukan untuk orang yang klik John. Awesome, guys. Awesome. Awesome. Going already. Awesome. Click going. Click going. Awesome. Awesome. You Awesome. Good job. Awesome guys. Awesome. Awesome. Good job, Good job! Thank you so much. Alright, terima kasih banyak-banyak. Kita akan jumpa untuk sesi seterusnya kita panggil trainer kita untuk next session. Asas Zarin sambung pula background aku dulu. <laughs> oh, baixo base intensivo Base intensivo terá You can't take money if you don't have money eh. Alright, saya sudah kembali pada yaitu Group Trainer. Awesome. Good job. Okay, jumpa lagi dan insyaAllah kita akan jumpa seterusnya. Alright, jumpa lagi dan Assalamualaikum dan salam hormat dan... Alright, thank you so much guys Jumpa lagi untuk sesi esok Dan esok merupakan sesi yang penting Dan jumpa lagi untuk sesi seterusnya Thank you so much untuk Dani, Aziz, Radin dan juga Azizi Jumpa lagi dan salam hormat guys. Terima kasih kepada Coach Jiro, founder RTFTT, coach kesayangan kita. Bagi tepukan kepada Coach Jiro. Thank you Coach. <laughs> Thank you Coach. Double makna tu. <laughs> Thank you so much Coach. I really appreciate <laughs> Deng, Cikgu Jirin macam bercinta Okay okay. <laughs> okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi So, hari ni uh, kita sambung lagi dengan sesi live kita bersama dengan trainer dan uh, coach Jiro So, tadi punya um, uh, penerangan tu agak padu eh guys So benda-benda macam tu kita tak akan dapat di luar So hanya di Road to FTT Exclusive from Road to FTT So jangan lupa guys You all pergi klik going tadi tu Untuk going to zero to hero Cause zero ha, Itu dia Okay so welcome Cikgu Dani, Welcome Cikgu Aziz Welcome Cikgu Azizi uh, Seperti biasa saya tak nak melengahkan masa Kerana masa itu emas sebenarnya Goal, goal, goal So, thank you pada Gold kerana dia Junam lagi. Uh, maybe dia akan pergi terus direct kepada TP saya di Weekly MA Pink. So, hopefully dia pergi ke sana. Okay guys, saya uh, opening dulu. Saya Zaharin, saya salah seorang trainer di Road to FTT. Jangan percaya sangat Bibi. Uh, tak, apa, tak apa, biarkan dia. Alright, saya Alhamdulillah saya dah hampir 2 tahun bersama Road to FTT. Dan uh, bersama kawan-kawan saya yang lain serta team-team uh, instructor, team-team uh, management, team dan uh, abang-abang senior kita. Okey yang kita nampak ni. Abang Afzai, abang Ismail ah bagi tepukan eh memang tak pernah tak ada abang Ismail ah. Tiran, Mawi dan pada yang really semua appreciate. eh, Zo Keybox uh, Alright So Aslan Aslan The King ada <laughs> Welcome Aslan Welcome Santo Dan uh, semua Abang Lan Ya yeah, abalan Abang Lan Abang Lan dah lama eh Abang Lan kerana maybe dia busy Hopefully Abalan memang tetap ada bersama dengan kami Walaupun dia kadang-kadang dia tak ada Okay so Zuraidi Azhari Orang baik saya saya. Ah, tak apa itu biasa itu biasa alright Fabayan sedih sangat Kenapa sedih sangat? Okay alright so um, Itu perjalanan dia So macam mana kita nak trade apa semua tadi tu Pemahaman daripada yang coach bagi tau kita tu Benda tu agak uh, penting guys. Eh? So, um, kita ni just uh, dalam uh, learning process. So, dalam masa yang sama. Banyaklah benda-benda yang kita kena pelajari. So, benda yang kita ambil tu sebenarnya dia bukan kita boleh aplikasikan secara terus. Uh, maybe kita kena tengok ataupun kita kena aplikasikan betul-betul lah. Maknanya bukan maksud saya secara terus tu. Macam secara... Membabi buta lah, okay, mengkhinzir buta so kena ada teknik juga untuk mengaplikasikan walaupun apa saja yang kita uh, uh, belajar ni so uh, benda tu akan datangnya uh, kemanisan dia nanti bila kita dapat rasakan dia punya uh, profit dia lah okay. so uh, itu saja daripada saya dan saya serahkan pada yang lain kawan-kawan saya dan selepas ini kita akan uh, teruskan uh, sesi live trading kita bersama dengan Cikgu Aziz. Alright. Silakan. Okay, terima kasih Cikgu Zarin. Beri tepukan kepada Cikgu Zarin. Dia malu-malu menyuruh belakang mic pula. Mentang-mentang profit banyak. Hai Cikgu Aziz. Cikgu Gigi. Apa khabar Cikgu JJ? Rambut pagi tadi clear, malam dah tumbuh sikit. Cepat now rambut dia. Eh? Pagi tadi licin. Malam dah tumbuh sikit, dah nampak tu. Esok panjang balik dah tu. Okay, hai semua uh, sahabat sahabat rakan-rakan yang ada dalam uh, kita punya live malam ni. Beri kepada anda semua. Dah 1.18 pagi. You masih stay bersama kami. Uh, malam ni kita ada 7800 orang. Oh, terima kasih. Apa <laughs> kita bukan 7800 bukan mudah guys. Bukan mudah. Uh. Tony Robbins Bila. pun kadang-kadang tak sampai macam gini punya banyak Bila. dah. Kita hari-hari 7000 okay. 8000. 7800 kan. Dan uh, malam ni saya nampak uh, ramai juga rakan-rakan uh, baru. Masuk saya yang mana baru senang je nak nak ZTE dia ID hitam tak ada logo. Ha, yang tu kira bagi saya barulah. ID dia hitam tak ada logo. Artinya dia masih baru uh, join uh, lama Selamat datang. Dan untuk you mulakan sama je. Termasuk sama. termasuk termasuk ini eh, ni. Eh, ni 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 ni. apa ha, sama ni <laughs> baru ni Mr. Valik. Hai Mr. Valik, boleh kenalkan diri Mr. Valik. Ada logo kan ha, ah, Ramai yang mana dulu lama tiba-tiba jadi baru Tak, tak ada masalah ah, Kita sentiasa back to basic Hampa back to basic betul eh Sampai logo <laughs> hilang <laughs> Okay tak ada masalah Tapi uh, cuma nasihat Nasihat Amboi, saya Cikgu Jirin siapa stiker Kalau boleh Dapatkan balik kita bagi tahu kepada Cikgu Jurin ya yeah, super sticker. <laughs> okay. Alright. So, sawi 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 jangan lupa sawi sawi. Okay. Sawe guys, sawe. Oh ya balan. Sawe, sawe pula. Eh. Away, <tuk> saya baru cikgu Saya ba baru cikgu dah ni Oh bagi kita bergerak kepada Abang Lan Orang baru <laughs> Abang Abang Lan Abang Lan Abang Abang Lan Abang Lan Kamu tak jumpa Abang Lan dalam weekly coaching Come on Eh, eh kita, kita nak minta eh. Dia tu eh. Besar eh. Besar kita. eh Kita kita nak minta Abang Lan hari Jumaat orang Sabtu Join kita punya SMZ Okey. Okey, ngam. Ini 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 betul-betul eh. ini. Oh. Ini kena, kena. Tolong tolong bagi masa Abalan. Please, please, please. <laughs> Sebab apa? Abalan kalau nanti Abalan ada nanti baru kita cakaplah. lah ah, kita yeah. biar suspense dulu kat, kat situ kan. Betul tak? Okey, welcome, welcome back. Welcome back Abalan. Okey, ah, nampak Aslan. Aslan dia baru kutip je hmm. logo dia Eh okey kutip balik Jangan-jangan lupa ha, Macam maruah Ni semua geng-geng tercicik Permintaan disambut Haa Itulah Sambut tu hati-hati Tak -hati risau Okey. Dan uh, Terima kasih semua uh, Saya Cikgu Dani, Saya salah seorang trainer di RTRT Saya sama je Macam Cikgu Zarin Cikgu Azizi Cikgu Aziz Cuma saya Nipis sikit lah Daripada dia orang Dia orang kan agak-agak tebal kan Haa tapi tak ada masalah pembawakan kami sama je. Dan uh, saya fokus kepada uh, low risk trading secara low risk yang you, you, you dengar malam ni yang disampaikan oleh coach iaitu defensive trading itu yang saya bawa daripada mula penglibatan saya dalam RTFTT sampai sekarang. Saya bawakan uh, low risk untuk fokus konsisten jangka masa panjang insyaAllah dan dah menghasilkan uh, melahirkan Uh, daripada yang kita nampak sekarang uh, ada salah seorang daripada instruktor kita daripada sini-sini uh, kita yang mula faham dengan pengawalan risiko. Tak apa bang. Sebab peringkat awal orang nampak apa apa benda 12 USD satu hari, uh, apa benda macam ni profit 5% 10%. Tapi kita tahu benda yang kita buat sebab kita fokus dalam jangka masa panjang. So bagi yang mana baru follow Cikgu saya dapat 5% je. Adakah berbaloi untuk you belajar dan aplikasikan sekarang dengan hasil yang je, saya cakap sangat-sangat berbaloi. Tetapi kalau nak di-convertkan 5% dengan akaun 100 USD memanglah. 1000 USD pun tak rasa lagi. Tapi kita melibatkan kita punya strategi di mana kita memerlukan satu capital untuk kita dapat apa yang kita nak contoh Macam mana nak adakan uh, 2000 USD Tapi skill trading 5-10% juga Yang tu kita bawakan Dan Alhamdulillah uh, Sekarang dah semakin ramai sedar Dengan uh, modal Lot size dengan kegunaan uh, Capital kita lot size dan juga layer Untuk mempengaruhi kita punya gaya trading uh, Kita bukan fokus nak uh, 200% 2000% sehari tapi ada tak yang boleh kita buat? Ada, strategi asset allocation. Maksudnya kita ada beberapa account yang kita boleh pun paku macam tu. Tapi untuk fokus sekarang, bagi yang newbie terutamanya pemula kan, ataupun yang mana rasa macam otai tapi macam mengaku otai trading 4 5 tahun tapi masih lagi sangkut. Ah, ha, bagi saya you kena balik back to basic. Daripada habis tak tentu hala, fokus balik daripada back to basic kita, fokus kepada pengawalan risiko, tengok balik masing-masing. Ah -masing. ha, daripada situ you dapat major. Daripada make, daripada survival, make little money dan juga seterusnya kita fokus kepada make. Ah uh, sorry. Um survival, make little money, seterusnya kepada make more money. Kita nak juga kaya bang. Kalau tanya saya, saya pun nak kaya macam cikgu Zarin, duduk rumah banglo tiga tingkat. Ah ha, hilang, pakai kereta besar, semua besar, perut besar. Tapi perut tak nak lah. Saya nak maintain macam saya, suspect. Eh? Saya pun ada keinginan tu. Tapi dalam masa yang sama, kita kena sedar diri. <laughs> dengan berbekalkan ilmu yang kita ada. Kewangan kita, financial kita macam mana. Itu yang kita patut mula. Tapi janganlah rasa down sangat. Cikgu, saya teruk sangat dah ni. Makan semekut, tidur semejit, naik, naik semekat. Semekat. Naik semekal. Teruk sangat. Tak apa, setiap orang ada hala tuju masing-masing. Yang penting kita usaha. Eh, bila dicak, bila kita cakap uh, dengan capital, contoh kita kalau boleh hujung tahun ni eh, yang mana follow uh, invest, reinvest, Aziz. Kita target hujung tahun ni at least you yang ada follow, kita first time ni kita nak bawakan. Uh, saya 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 ni agak teruja. Eh. At least kita dah tak borak dah account yang 5K, 10, uh, 3K. Kita nak ke arah yang lebih. Maksudnya minimum yang uh, kita target 10K setiap orang. Boleh tak? Uh, maknanya yang mana dah follow 2-3 bulan ni dah dah nampak dah angle tu. Mana kita trading, kita invest. Lepas tu kita reinvest untuk besarkan kita punya uh, capital. Okay, welcome back. Uh, Makwi, alah tak ke, tak sebut pula nama dia. Kecil hati. Ha, janganlah. Mr. Falik ni tak ada pun saya sebut. Tapi dia sentiasa je. Ada. Nanti kutip balik logo eh. Okay. Itu yang kita nak fokuskan. InsyaAllah hujung tahun ni. Saya saya nak sangat-sangat sama dengan you. Kita sama-sama. Cikgu Zarin ada akaun 40k. Cikgu Ajiji ada akaun 50k. Uh, saya ada akaun 10k minimum. Ha, contoh macam tu. Cikgu Aziz 100k. Sebab dia gemuk sikit kan. Dia lagi banyak. Sebab dia makan banyak. Okay. So itu yang saya nak uh, nak kita sama-sama buat. Alright dan uh, seterusnya satu lagi last. <laughs> saya nak jemput juga lah, sebab ada je yang baru-baru saya nak jemput you jom join group back to basic kita group Telegram. Okey, uh, yang mana baru saya nak jemput you masuk dalam group back to basic tu. Dalam tu kita ada team-team a -team, uh, senior kita ada, kita ada admin kita. You boleh tanya apa saja yang berkaitan lah. apa yang dibincangkan dalam tu you boleh tengok dulu. Dan uh, bagi yang mana tadi tak ada ada tanya eh logo macam mana nak dapat? Ah ni saya bagi. Okey, ini adalah uh, siapa yang nak join terus dia boleh klik link tu saya bagi. Okey, macam mana yang saya katakan logo tadi? Ah ni logo ni. Siapa yang nak dapatkan logo ni? Ah kalau boleh you pilih weekly coaching sebab dalam weekly coaching tu you belajar berterusan. Kita ada sehari ah sehari pula kita ada live trading daripada Isnin sampai Jumaat. Weekly coaching seminggu dua kali. Hari Selasa dan juga hari Ahad jam 9 malam. Ha, yang tu you boleh gunakan uh, untuk you fokus belajar mencari sesuatu dalam bidang ni. Ha, you boleh try dulu subscribe sebulan. Kalau rasa pening lah tengok Cikgu Zahrin. Ha, you boleh boleh stop anytime. Tak ada paksaan. Tapi kalau you dah mula join, you dapat hasil dia dan you nak get more, saya rasa sangat-sangat berbaloi you terus join. Masuk dulu tengok macam mana, apa yang ada. Okay? Dan you nampak malam ni pun, kebanyakannya, malam ni, kebanyakannya kalau you scroll balik naik atas, kebanyakannya, semua kebanyakan ada dah ada logo. Maknanya yang ada logo ni, uh, mereka ni adalah salah seorang ahli membership. Uh, termasuk daripada Signal dan juga Weekly Coaching. Okay? Itu saja. Jom kita bersama dengan Cikgu Ajiji. Sebab malam ni dia kata dia nak tengok market structure beberapa pair yang saya rasa a uh, sangat berbaloi untuk kita tengok dan insyaAllah kita boleh uh, kalau ada setup kita boleh sama-sama live trading kita masuk entry sama-sama. Guys, pau oh, real trader. Okey, jom. Teruk betul cikgu engkau ni. <tuk> Okey, assalamualaikum semua. Selamat pagi. Okey. Selamat pagi. Pagi pagi pagi. Alright. Pagi pagi. Selamat pagi. pagi pagi. Tak sebut malam. Okey. So guys, eh, uh, take action untuk apa? Untuk improve kita punya skill. Okay, repeat, repeat apa yang kita perlu buat. So kalau kita tak tahu apa yang ke, kita perlu buat, maka kita kena tahu apa yang perlu kita buat. So nak kena tahu tu mana kena belajar lah. Alright, baru kita tahu apa yang perlu kita buat. Okay, so yang mana floating jangan risau kita kita kena tahu macam mana kita mengawal risiko tersebut. Alright. Right. Sebelum kita masuk market tu sepatutnya kita dah jelas berapakah risiko-risiko yang bakal kita hadapi yang mampu milik kita nak uh, letak di dalam uh, position tersebut untuk kita trade. Okay. Uh, so saya Azizi aka Cikgu Gigi salah seorang trainer di RTRTT eh, telah trading selama empat tahun menggunakan gaya trading uh, market structure yang dikenali TZ diagram so mana yang masih pening buy jadi sell sell jadi buy mari bersama-sama kami di RTFTT eh sama-sama kita mempelajari memahami market structure untuk gaya quality trading kita yang lebih baik eh kalau tak jadi yang professional pun at least kita menghampiri uh, professional punya thinking of trading alright so itu Alright, so Terima kasih kepada kawan-kawan semua so, Gembira saya bila Nampak kawan-kawan ni -kawan, eh, Macam Eliak Syukri Gordon Fabayan Baru masuk Abang Ismail semua. Abang Lan semua Hari Jumaat ni Abang Lan Jangan lupa ya, itu, Abang Jeman Sampai dah rabak lah tu Nak ajar orang Wah, Tak appreciate lagi Buku <laughs> orang Aku tak tahu Mata dia dah rabak Aku minta ini lah Okay so uh, Itu saja daripada saya Jangan berlengah lagi Nanti kita akan pergi ke Chat Cikgu Aziz dia off camera pula. Dia tak apa. Dia ada kat belakang tu. Okay, Cikgu Denny. Macam mana kita? Nak terus ke chat ke apa ke? Boleh, boleh. Kita terus tengok. Okay. You boleh type. Uh, you nak tengok pen mana. Yang mana sangkut ke. Yang mana lost tadi ke. Kenapa nak tengok balik. Kenapa lost banyak. You boleh uh, type je kat sini. Uh, tak ada masalah. Nanti Cikgu Zarin, Cikgu Aziz akan tengokkan. Dia akan pandu arah. Uh, macam mana apa apa tindakan yang sesuai uh, Mengikut keadaan semasa market Eh Oh ada cikgu Cikgu yang agak Agak hmm. gempal kat sini uh, Okay kita Kita bagi dulu All Cikgu right. yang gempal kat sini Alright jom Oh okay Lepas uh, cikgu yang gempal ni Baru kita tengok uh, Live trading eh Dia tak gemuk dia gempal je uh, Nak sebut juga Dia jealous ni tu Badan kita boleh turun naik Badan dia turun-turun je Okay, Assalamualaikum Salam sejahtera Terima kasih pada yang masih yang hadir Tadi ada 7,800 Sekarang ada 9,300 eh Makin naik Terbaik eh Okay, siapa yang Majin call malam Tak ziar Terbaik juga tu Okay 9,300 kan <laughs> So, uh, siapa yang uh, make money ni pun, uh, tanya. Broker dia datang kepada broker juga dia kembali. Macam mana? Aircon demo pun ada orang tu boleh MC. Kan? Eh? Okay. Orang tu botak-botak. Bukan bukan trainer eh. Student-student. Okay. Uh, dah lah aircon tu contest. Ah, okay. Okay. Um, Saya tahu. Uh, dia... nama ni Gordon. Bukan nama sebenar. <laughs> okay. Um, siapa yang make money semalam tak? Zia dan hari ni dia... Hanya mampu melihat go drop uh, So ada something wrong lah pada you eh Ada something wrong um, You punya basic you tak kukuh lah Selanjutnya eh Dan saya Cikgu Aziz seorang, -seorang trainer di RTRTT uh, Membantu you di dalam uh, Trading from zero to hero Saya lebih fokuskan kepada orang yang margin call Orang yang loss Orang yang uh, Masih pening-pening yang basic Uh, maknanya yang zero lah, yang zero, yang modal kecil, uh, saya akan tolong guide dari segi situlah. Dan sekarang ni saya tengah runningkan uh, program iaitu playbook mentoring bersama-sama dengan trainer yang lain juga. Bersama dengan team management dan bersama dengan coach. Uh, di dalam playbook mentoring tu kita nak going to uh, membawa student ke arah etik dan kita buat sama-sama lah. Uh, maknanya kalau saya profit, you profit lah. Kalau saya lost, you lost lah. Dan so far sekarang kita dah running selama 3 bulan. Dan kita dah gain profit uh, 40% dan sedang carry account yang berjumlah 2,000 USD. Uh, yang itulah, tahniah eh, kepada student uh, daripada modal setengah. So sekarang kita dah carry uh, account yang bernilai 2,000 USD. Tahniah. Dan... InsyaAllah pada hujung tahun ni kita akan ada modal yang sebanyak US, eh, 10,000 USD lah. Ha, kalau tak dapat, tak apa. Kalau ada, ada. Ha, so, macam tu. So, um, kita teruskan kepada Naisah. Saya serahkan balik pada Cikgu Zizi untuk teruskan Naisah. Itu bukan looping eh. Okay. Hmm. Okay, guys, uh, jom kita bersama dengan Cikgu Ajiji. Ta saya nampak tadi daripada atas ada yang request geng Jawa kan. Ha, geng Jawa ni ramai lah. Amirul, Arata. Ha, okay. Zekri. Ha, uh, gol, gol kejap lagi kita bagi dekat Cikgu Aziz. Gol tiga kita. Okay, okay. Bagus-bagus. DPP dan ada. Oh, senang. Senang kerja koma. Okay, okay. Jom kita bersama dengan Cikgu Ajiji. Jom kita bagi Cikgu Ajiji. Alright. Kita mula dengan geng Jawa dulu. Geng Jawa sebenarnya dua orang tau. Ha ni seorang lagi. Ha ni. Ha ni seorang lagi. Okey. Geng Jawa. Khabar Rewa. Waras. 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 Ha. Terus. Aku, ada dengar someone dia dia bunyi dia punya mic dia punya letuk tak tahu siapa. Dani ke atau Zizi? Testing suara 1, 2, 3 Testing suara 1, 2, 3 Oh dah ni Sama so, check 1, 2 1, 2 testing 1, 2 Wow oh, telinga aku lah eh. problem Ah Telinga <laughs> dia yang meletup-letup Dia masalah ni Aku geram Mic mahal ni Mic ni 2000 USD Ah. Uh, eh aku rasa dia ni punya <laughs> <aku>. <laughs> Tak Mungkin Danie aku punya Betul yang. lah Dani betul Dani kau punya dia ni Tak apa lah kau boleh melalui je. Nah, saya saya tak restart PC daripada pagi tadi. Tak apalah nak habis dah pun kan. Malas nak, so nak restart betul. Esoklah restart. Okey. Hmm, besar sikit tak? Ah, uh, kita tengok kat belakang eh, tengok sini eh. Okey, kita turun pasal dia mengganggu pandangan Sadi jadi yeah, nanti jom. student susah nak tengok. Okey. Yeah, Alasan tak boleh nak pakai Masalahnya pergi ke belakang konti Terus tak ada terus orang <laughs> okay, Kami ada sentiasa ni. Kami ada sentiasa di belakang Cikgu Azizi Okay bye bye Okay, so Bismillahirrahmanirrahim Semoga apa yang saya cuba sharingkan ni eh Memberi manfaat kepada kawan-kawan Di dalam nak membuat keputusan Okay So, ini adalah PGJ Monthly Hmm, mantili dia berada di zone resistant baiklah saya akan. apa Aziz? Is it okay ke tu? Kau jangan <laughs> okay. buat apa Aziz kau main, main masuk keluar masuk keluar. Duduk eh tak ada. Okey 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 okey. Apa case ya? Uh, okay so. Okay guys eh Monthly keadaannya Dia berkeadaan CTU Itu kita jelas lah Alright Dan ini adalah zone support Yang mana baru Maka zone support adalah antara zone Tempat kita buy Zone resistance tempat kita sell Dan dia merupakan paras level pergerakan julat semasa movement candlestick. So kalau ni adalah monthly maka range dia adalah monthly. Ha. Uh, that's why kat RTFTT respect biggest time frame sebab map dia tu daripada time frame besar. Alright so kalau, dan sekarang kita aware dia ni berada di zone resistant. Kalau ikutkan monthly kita hanya boleh sell. Alright. CTU entry TPP VM asas pun dah habis. So PVMM ASNR boleh aktif selagi tidak ada CDS baru. Alright. So kalau kita nak entry sell di kawasan monthly ni kena wear jugaklah keadaan BB-nya tik ke atas. Ni tapi BB atas ni macam makin tutup. Ha, so just nice lah kalau kita nak ha, main MASNR dia tu. Okey kalau kita nak ambil range dia monthly. So zone dua zone tu zone support dan resistance dekat monthly tu kita kena wear. resistent alamat disenget baik. Zone resistant monthly. Zone support monthly. Support monthly. Betul. Okay guys So dua ni eh Check one two one two I would do isyak tadi Dalam telinga juga Ajis ha, Kan betul lah tu Alright So Zone support week, eh, Zone support Monthly Zone resistance weekly So dekat weekly ni pula Kita tengok CDS semasa dia juga Adalah CTU Dan CTU tersebut close di dalam entry zone apa ha, uh, zone resistant manti kita nampak eh kemudian dia membuat reversal retest pergi uh, so ni adalah antara signal memberi entry dan dia dah ada TP uh, perhatikan close price dia nampak weekly tau walaupun dia try try ni sebab dia nak membuat sisi nak meneruskan perjalanan dah ada CT kan trend uptrend entry ni alright So dia ni kita sebenarnya memang boleh mengambil sell tu sebab zone resistennya dah overlap. Okey. So lagi banyak zone overlap di satu time frame eh apa di di maknanya bila kita multi time frame tu dia over, dia punya zone tu dia overlap tau. So dia lagi strong kat situ. Alright. So kita nak ambil keputusan a uh, sell di kawasan ni memang antara yang the best lah. lah. Tapi cuma dekat weekly ni belum ada CS reversal Dan keadaan BB nya tengok Okay Take ke atas tapi ni macam dah turun sikit ha, Kalau nak sedap hati dia turun sikit lah Tapi kalau ikutkan se Daripada mata kasarnya maka Dia masih Take ke atas macam tu Alright ha, Dia masih take ke atas So that's why Kalau ada CX reversal Maka kat situ dia menunjukkan bahawa Di time frame weekly Seller sudah Ada Masa di test ni Masuk ha, So kalau ikutkan weekly dia lagi 2 minggu lah ha, Tapi berdasarkan movement tu kita aware kat kawasan ni Kalau kita nak ambil sell nak tipi-tipi dahulu Sebab dia ada retest-retest yang kat atas lagi tidak ada CS reversal di weekly Alright so macam ni reversal ni retest So pembentukan dua 2 ni 2 minggu bang So 1 minggu 2 minggu So mana yang sell yang fokuskan kepada sell maka sampai dekat atas sell tipi-tipi dulu. Atas sell tipi-tipi dulu. Ha alright sebab dia berada di zone resistant monthly dan juga weekly. Okey, so kalau kita perhatikan daripada kawasan uh, daily okey. Kawasan daily. <laughs> kawasan daily eh a uh, okey guys. Sebenarnya Gigi ni korang ada sangkut buy ke sangkut sell? Nak tahu dulu Kan Nak tahu dulu Sebab kita nak tahu uh, Saya lah saya nak tahu uh, Apa agak-agak yang Setup yang kita boleh pegang Kalau kita buy And then kalau kita sell uh, Kalau kita sell tu Oh lah. dia orang Dia orang sebenarnya Kecut aku siap <laughs> Dia orang sebenarnya Nak tahu pasal Gigi Sebab dia orang dah percara Dengan goal Sebab tu dah tanya Gigi Itu je nak beritahu tu je lah Okay Macam mana dia orang nak pasal JJ, dia orang pun tak tahu macam mana nak buy ke nak sell Sebab dia orang dah bercerai dengan gold <tongan> Alright Terima so, kasih okay. Kalau belum Buy, sangkut sell Alright So kalau sangkut sell, anda masih ada potensi untuk nak mencari Sekurang-kurangnya dia nak pergi ke bawah sini untuk nak cari net Alright kalau kali-kali jangan, kali, jangan bagi harapan Cakap yang jujur tu Kalau saya, Kalau uh, Sebab ni ada setup tiada flat Alright, so bila tiada flat TP satu dia dah TP So kalau ni retest ke MA Purple ni Candlestick hari ni close Dan kalau besok pun retest Masih close di dalam MA Purple Itu antara potensi dia Boleh try nak ke TP2 sebab TP1 dah habis. Okay. Untuk Tiazat I-flat. Ha, tu Itu antaranya. Alright. So. Macam mana kita nak tahu dia ni boleh pergi ke bawah sini. Dekat daily. Apa? Dekat. H4 dah ada CCD. <t> Haa. <-hazak> ha, so. Ada harapan. So bila H4 dah ada CTD. Maka dekat daily ni kena ada CTD. Alright. So peka dengan keadaan macam ni. CTD terus pergi ke lower BB, kat daily tu daily ni belum berlaku lagi, that's why ah, tapi sebelum ni dia dah sampai CCD tau alright, dah sampai CCD naik ni sebab dia nak retest, nak jadi CCU, nak retest CCD tersebut adakah dia boleh break untuk, menja untuk menjadi CCU? okay, adakah dia boleh break untuk menjadi CCU? TIZI flat MA keluar daripada BB Satu CX reversal Mana-mana yang retest ke kawasan MA purple ini Ataupun open price candlestick reversal tersebut Maka anda boleh masuk Cut loss ke mana? daily CCU cut loss hmm. Daily CCU cut loss Nak masuk sell ketika keadaan dekat di atas ini So saya tengok dekat H4 apa yang berlaku Uh, tuh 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 Dah cantik dah ni <laughs> Ok so diagram tu nampak gaya sudah terbentuk ok dekat, dekat H4 ni Alright Yang mana kawasan TZ High Kalau yang kecilnya Kecil ni macam ni lah TZ High EZ Trend start Candlestick trend entry confirmation dia mencari CC so belum ada CC so entry tiada continuation nampak ini kalau dia membuat kinesis trend up trend ni dia akan retest balik semula ke kawasan trend start yang mana situ adalah antara zone entry confirmation untuk turun ha, so tu daripada segi yang kecil punya so kalau dari segi yang besar punya dia ni tiada high maka ni adalah retest untuk tiada tersebut ini antara zon-zon EZ dia. Alright. Ke atas ini adalah mencari zon-zon trend start untuk penurunan. So kalau kalau dia antara untuk penurunan, kita nampak dekat daily ni. Tiada high. MA keluar BBB. RCS reversal. Alright. Ni ke atas ni adalah retest untuk pergi ke zon sekurang-kurangnya 1 TP1 dia. Eh, kalau ni tidak dikira, maka selepas retest Selepas retest baru kita kira. Maknanya selepas retest baru kita entry. Ketika retest tu lah kita entry. Ketika dia retest. Ketika dia retest kita entry. Okey bila kita dah entry maka baru ada TP. Maknanya kalau kalau kita mengikut perkiraan sedemikian. TP ni tak boleh dikira TP. Maknanya kita tak ada tak ada entry. Eh maknanya tak ada retest maka tak ada entry. Maka sepatutnya tak ada TP lagi. Alright. Okey. So, bila tak ada TP, maka ni ada potensi untuk nak naik ke atas untuk retest untuk pergi ke zone sekurang-kurangnya atau TAZ high flat retest untuk TP1, middle band, TP2, lower BB. Alright, sebab tu kita nampak dekat H4 tu, antara kalau yang besar punya, TAZ high, EZ, trend start, baru membuatkan the trend, anti-confirmation, CC. Basicnya macam gitu apa yang kalau kita lihat dari keadaan ni alright kerana apa kerana apa diagram kerana apa diagram ni saya boleh berkirakan seperti itu okey so antaranya kerana apa tu sebab zone tu mestilah berada di zone resistant time frame besar okey nampak zone resistant time frame besar so bila zone berada di zone resistant time frame besar diagram terbentuk terutamanya H4 pun dah mula terbentuk Okay, itu adalah antara setak-setak reversal zone untuk dia nak mengikut time frame besar punya range alright sebentar guys sebentar Sorry. Okay, so kalau ada kan trend maknanya tunggu ke atas dulu lah yang better bang untuk GJ ni iaitu kita ambil retest untuk set up tiada high flat untuk ke TP1 dan TP2 macam gitu. Kalau nak buy uh, kalau nak buy nak buy kalau nak buy tunggu dia buy, tunggu PVM ni memberi TP middle band ah ha, masuklah alright kerana apa masuk uh, untuk buy MASNR daily CTU zone entry sekurang-kurangnya ada uh, punya middle band ke MA purple alright sebab tak ada lagi CTD ah ha, so sekarang ni ada potensi untuk nak memberi TP ah ha, tapi dia kat tengah-tengah sekarang ni tau So, sekarang ni kat tengah-tengah. Nak nak buy kita tunggu kat kawasan bawah nak sell kita tahu kita sedang pegang PVM TIZ high flat kalau kita nak sell maka kat atas kalau nak buy berdasarkan CDS semasa CTU dekat daily buy dekat zone buy Okay jangan kalau tidak kalau kat tengah-tengah ni tengah-tengah ni rugi ya bang kalau kita buy awal ataupun sell awal kat kawasan tengah-tengah ni tiba-tiba dia naik atas 78 pip ataupun dia turun bawah 102 pip Okay, so daripada kita unnecessary floating tu Tunggu kat tempat yang sepatutnya and then tak ada masalah Okay, uh, so itu untuk GJ, so kalau nak cut loss CCU ni yang mana masuk sell kat atas Kalau CCU ataupun ada sell kat mana-mana sini CCU nak cut, cut Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nak tanya kalau kita sell tu dah lebih 24 jam masih boleh ke jalan trading tu walaupun belum close trade? Eh boleh Fabian? Ha. Awak awak hold berapa lama selagi awak tak close tak ada masalah lah. Alright. Ha. Selagi nak close tak ada masalah. Okey, so kalau nak uh, keputusan kalau bertanyakan saya maka saya lebih fokuskan kepada sell lah eh? sebab dia berada di zone resistant dan dia nampak close weekly pun close tak tak, lepas weekly close minggu lepas tak lepas MA purple dan dekat monthly pun bulan lepas ala reversal ni antara retest test dia. Uh, so kat daily ni pun dah ada tiada flex cuma tunggu retest untuk kita masuk. Okey retest. So kalau kita masuk ketika itu si berlakunya CCU maka cut loss dahulu. Alright. Uh, kawasan atas tu. So dekat sini ni kalau ada candlestick trend. Misal kata uh, daily tu CCU tapi dekat H4 ni terbentuk a candlestick trend. Eh macam ni. Tapi selepas itu adalah reversal. Position tersebut masih boleh masih boleh masih boleh apa? Masih boleh hold. Alright. Sebab apa? Sebab retest tu kita boleh masuk iaitu kinetic trend tersebut melengkapkan movement time frame besar. So maknanya retest ini. Eh sebab tu berlaku nya trend. Kalau kita masuk dia punya jalan keluar dia apa tahu? CC. CC je cut ha, sebab tu saya kata kalau ada kinetic trend tunggu sebelah dia ada apa? Kinetic trend sebelah dia tu. Mungkin retest. Mungkin ini movement kat atas ni adalah retest untuk ni ah. Kinetic reversal ni. Alright. Kalau kita tadi marking kat bawah tu, mungkin kat atas sini ni. Antara yang the best. Okay. Ha, rindu dengan analisa technical pro cikgu, cikgu kita semua insyaAllah. Pro tak pro lah tapi pengawalan risiko kita je. Okay. Pak Dan itu je. Kalau saya area black line, SZ3 buy daily. Uh, SZ3, oh kat bawah ni lah. SZ3 buy daily. Eh, SZ3. Ha, yelah SZ3. Err. Uh, alright, so, macam mana nak buy dengan cara betul? Balik-balik dah saya lose banyak. But, dia bukan apa? Tu pair pay YJ ke? Alright. So dia macam ni. Uh, sahabat. Okey. Sahabat saya lah Fabian. Nak buy ataupun nak sell, itu bergantung kepada risk yang kita letak macam misal kata ni setup yang atas ni ha, tapi awak kena kenal lah belajar kenal setup lah so setup atas ni adalah berdasarkan PVM tiada high flat maka retest kita believe bahawa ada retest tersebut untuk kita entry selepas dia memberi signal ni adalah signal MA keluar daripada BB CS reversal BB nya flat so tu adalah signal mana-mana yang retest ke arah atas MA purple ataupun open price CS reversal ni adalah tempat ataupun ketika itu kita entry berdasarkan PVM tersebut kalau dia meng, uh, believe kepada PVM CTU ini CTU entry oh dia dah ada di TP dah <laughs> yang sedang berlaku ni adalah MAS NR daripada MA Purple ke MA Pink daily punya tu kalau kita baca single time frame je daily ok ha, tapi daily ni ada kat tengah-tengah Okey, sekarang ni kat tengah-tengah. Ha, agak susah kita nak buat keputusan. So kita cari di time frame time frame yang lebih kecil. Okey, di time frame yang ke lebih kecil CCD, PVM ni eh. PVM ni CCD, entry dah ada TP so dia menunggukan CDS baru. CDS baru je. Kalau ada situ, entry TP. Kalau ada CTD, entry TP. Ha macam gitu. Aziz, next GN please untuk h 4 insya-Allah. Alright. Ah, uh, so kalau kalau orang yang berdasarkan market structure, ni adalah zone EZ, maka mana-mana yang pergi ke MA Ping dia akan buy pergi ke arah zone trend start dan dia punya TP adalah apabila di kawasan zone trend start ni berlaku CS reversal masa retest tu dia TP. Macam gitu. Alright. Kalau ni adalah zone EZ sebab dia percaya kat atas ni adalah zone trend start. So mana yang nak sell lagi di atas ni Maka dia kena faham kawasan ni adalah kawasan zone trend start. So, ketika bila dia perlu masuk ke dalam market. Ha, anda perlu masuk sebenarnya kalau kawasan trend start ni berlakunya candlestick trend. Selepas itu adalah CS reversal. Masa dia retest tu. Saya nak tunjuk. Contohnya macam ni juga lah. Contoh tapi terbalikkan dia ke kawasan atas. Ataupun keadaan macam ni tapi dia ada dekat atas. Alright. So, misalnya kata dia kan transit trend Dia close melepasi kedua MA Purple Dan dia atas middle band alright. Selepas itu adalah CX reversal, tapi di kawasan atas ni Masa retest tu, H4 Masa retest tu Try masuk CCU cut loss Kalau nak sell, nak buy kawasan ni Benda yang sama Ada reversal Masa retest masuk CCD cut loss Exit impaling cepat Itulah Okey. Clear eh untuk GJ. Saya rasa. Okey. Oh, 156. <laughs> Okey, so saya try pergi ke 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 jap. Uh, kawan kita EJ GN. Banyak GN. GN apa? Case eh? EJ pun saya tengok sekejap kejap lagi. Saya tengok GN sekejap. GN. Okey. Alhamdulillah. Satu, dua, tiga. Hmm. <laughs> okey, so dekat monthly. Okey, dekat monthly bawahnya flat. Atas buka, okey alright so kenapa keadaan monthly yang mana ni GBP NZD dia berkadaan CTU okay, signal sudah ada bulan lepas zone entry dia dan atas adalah zone resistant makna zone TP dia kat sini uh, dia ni dah terlajak laris ke atas okay, dan dia open juga di luar BB candlestick yang close di luar BB sebelumnya adalah signal ah uh, uptrend tu ataupun perjalanan semasa tu diteruskan. Okey. Signal tapi dia ada entry nampak? Trading plan dia tetap sama. Macam ni. Kita punya set signal, CCU, entry zone, nampak? Entry zone, TP zone. Right. Ha. trading plan dia tetap sama. Nampak? Ah ha. cuma ni close di dalam. BB. Tapi ni op, eh, ni open di dalam BB. Ni open di luar BB. <laughs> Okey. Uh, so bila open di luar BB ada gap dengan MA so dia berkeadaan CPZ1 dengan keadaan BB ni masih buka. Okey tu ada potensi dia nak push lagi ke atas. Alright. Uh, kalau dia push ke atas tu maknanya dia ni dah macam break kat sini. Alright yang saya boleh boleh elaborate berdasarkan yang ni lah. Maknanya dia dah break Dia boleh Kalau dia tak terus pergi ke atas ni Maka kalau dia ada bagi entry dulu Dia open price kan si, apa Open price tempat dia break ni At least lah kan? Ha? Ha, bila tu Itulah subjektif tapi Kalau dia tak Kalau dia Pergi sini dulu ha, tu rezeki kita nak ikut dia Alright Tapi kalau dia pergi ke atas dahulu Okay Maka itu antara dia tak bagi kita buy, dia bagi kita sell kat atas ni untuk dia turun. Alright? Untuk dia turun. Okay, so kalau dekat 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 weekly adakah price masih boleh push market ke atas alright kalau ikutkan range dia dah sampai ke BB200 uh, weekly tetapi keadaan BB weekly ni eh masih buka lagi alright so masih buka it's okay so dia dah ada CS reversal alright dia memberitahu kita bahawa signal pembentukan signal ni nak ada entry nak pergi ke MA ping dia saya tandakan warna biru Okey, nak pergi ke MA ping dia alright resistance become support boleh terjadi tak menurut cikgu uh, resistance become support yang dekat mana tu dekat sini eh uh, tempat dia break sebab kita punya support kalau support static tu of course lah eh support static kalau dia break maka bila dia retest tu close tak boleh lepas zone tempat dia break tu maka itu dah jadi perhatikan bahawa sewaktu dia retest tu dan close open close open tu MA ping ni boleh berada dekat atas tu and then secara automatiknya bila MA ping dia berada di atas ini MA purple berada di atas itu yang kita nampak. Dia bergerak di dalam kadar julat semasa. Iaitu dia menunggu entry zone dia ni. Sampai. Ha, kadang. Alright. Tapi jika dia, me, dia, dia tidak memberi kita entry untuk buy. Maka dia akan terus ke atas dahulu. Iaitu pembentukan signal. Selagi pembentukan signal tu tak habis. Maka tak akan ada entry lah. Eh? Ha, bila kita dah tahu dia ada signal. CTU. Maka sepatutnya kita entry buy. Di zone dia. Alright, di zone dia. Ha, cuma jangan kelang kabut. Kita tahu dia nak ke atas, kita uh, letak buy buy buy. Jadi sebabkan keadaan pijak 1 dan BB buka kita okey. Zone ni kalau aku masuk confirm biru. Buy ya biru. Tapi kalau dia membuat penurunan untuk memberi entry macam ni, penurunan memberi entry. Dah kita terkena. Alright. Ha, entry tadi berdasarkan weekly dan entry D1. Okey, So time yang kecil tu nanti kita try tengok Saya pun tengokkan uh, juga So uh, kalau dekat weekly uh, Signal Dia nak ada entry Weekly ni kawasan situ Tapi kena tahulah eh BB ni buka lagi Okay antara tempat dia retest tu Apa BB ni tau Reversal Kalau dia tak Kalau dia nak bagi kita sell Dia akan retest ke apa BB Untuk kita sell Pergi ke zone entry Tapi kalau dia pergi ke zone entry dahulu kalau untuk menurut weekly ni dia memberi kita buy untuk ke atas. Alright? Ha buy untuk ke atas. So, kalau kita lihatkan dekat daily. Alright? Daily ni macam tak bila awal tadi saya tengok. <laughs> Sebab dekat sini ni kalau kita perasan, ha, mana yang advance sikit dia dia melakukan TRZ multi kat sini. Satu, dua, tiga. Nampak macam mana dia memberi EZ. T-A-Z, EZ. t z EZ. Itu je. EZ saja dia bagi. Okay. Resistant bikin support tadi. Okay tadi. Entry di entry tadi berdasarkan weekly dan entry di H1. Uh, weekly untuk sell lah maksudnya eh Pak Dan. Uh, kawasan atas inilah. Itulah. So, lagi lagi kecil time frame nanti kita tengok juga. So kalau untuk daily tu, map dia uh, kita nampak dia sedang sedang membuat TZ multi lah. So bila berkadaan TZ multi maka dia sedang completekan movement time frame atas. So kalau dia sedang completekan movement time frame atas so kita ke detect TZ tu dia sedang berlaku kat mana. Dan kita nampak bahawa dia sedang berlaku untuk melengkapkan sekurang-kurangnya monthly punya. Okay, so kurang-kurangnya monthly punya. So, apa yang perlu kita tahu kat kawasan sini ni? Yang TIZN nombor tiga. Diagram kena berlaku di kawasan ni. Okay, diagram kena berlaku di kawasan ini. Barulah TIZ multi tadi habis. Okay. Ha. So, TIZ high, EZ ni antara zon-zon trend start. So, siapa yang yang percaya ini adalah zon trend start maka bila dia masuk ke kawasan ini CCU cut loss keadaan BBnya T macam ni CCU cut loss ni CCU nampak ni TXZ ni nampak CCU dia ok kalau kita uh, percaya ni adalah tu, uh, zone diagram maka selepas pembentukan ni dia mesti ada satu zone trend zone yang mana kita akan nampak keadaan macam ni bear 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 tapi terus sampai ke bawah itu adalah antara bahawa zone trend start zone candlestick trend ini adalah pembentukan diagram sedang terbentuk. So kalau diagram sedang terbentuk maka setup pembalikan trend tu sudah mula berlaku. Eh, downtrend pun dah ada. Just nice. So perlukan satu lagi iaitu sisi diagram terbentuk je maka penurunan. Eh, ha? pergi ke mana? Ke anti-horizon monthly tu ada uh, alright tapi daily bang satu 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 kita boleh tahan ke tidak tu itu je alright ah uh, tapi daily tapi jika jika tidak ada kinetic kan si trend dan tidak ada sisi sampai zone ini sahaja ini adalah merupakan tiada hai ni turun ni ala izet dia untuk dia membuat satu lagi tiazet high dekat atas untuk tiazet multi maka dia kata weekly ni masih push market ke atas eh apa monthly ni masih push market ke atas eh jika CPZ tu berlaku dekat dekat daily ni tak ada sisi okey ha macam gitu alright Ha, nak buy nak kalau nak sell kawasan ni memang sebenarnya kalau saya tengokkan dekat H4 dia je okey tengok macam dah ada macam dah ada lah kan zigzag high zone-zone dia ni antara zone-zone EZ dia Okey, ini antara retest yang kita zone EZ, ini antara zone zone trend start. Kemudiannya ni ada zone zone kan kind receipt of trend, zone alright, naik balik anti confirmation, nampak. Masa dia membuatkan receipt trend zone, naik balik anti confirmation hampir sama level dengan dia membuat signal tersebut. Okey. Hampir sama level dengan dia membuat signal, nampak. Sebenarnya kita tak perlu pun tak uh, takut tertinggal dengan market. Dia turun memberi signal naik memberi entry nampak tak ok, naik memberi entry entry, ni antara zone-zone CC, adakah boleh berlakunya CC nak masuk macam mana, tunggu dekat ni uh, kalau nak sell ok, CC tu kat loss macam itu uh, alright, GN settle TZ Daily selalu buat keliru uh, TZ Daily uh, Dia kelirunya sebab Apa tu Weekly plus H4 H1 selalu memberi anti cantik Tapi kalau macam TZ Daily selalu buat keliru Maksudnya macam mana tu Sebab kalau kita First First thing first Alright Kita kena tahu PVN TZ ni Macam mana kita nak Nak tackle dia Alright, sebab apa tu? Sebab daily movement movement yang berlaku tu daily. So dia perlukan candlestick tu close daily. So kita tak boleh tak boleh tahan dengan nak, woy, bila masa nak close bila masa nak close scribe. Right? Uh, uh, pasal opening dan close nampak? Uh, sebab dia harian. Okay, Satu candlestick ni satu hari. Misal kata, misal kata okay, Tengok keadaan yang sini ni. Misal MA keluar BB ini CS Reversal Satu hari tau bang Satu hari Satu hari ni kita kena tunggu Maknanya Bila lah nak Close Reversal dia Close Reversal je Okay Close Reversal dah ada Marking Open Price Sekurang-kurangnya CS Reversal yang ada Masa return-return ni adalah tempat Kita masuk ke dalam market CCU Cut Loss TP1 PVNT Azek Adalah MAPing TP2 adalah Middle Band Halas Alright Habis TZ. So ini adalah zone EZ kita nampak berlakunya Reversal retest Zone trend start kalau ada reversal di daily Besok retest Antara zone trend start dia ha, So nak tahu tu dekat cashflow ni lah Retest tu daily Daily reversal Yang kita nampak hari ni Daily reversal kalau reversal Alright tengok Close price nanti ni Ha Okay daily reversal H4 dah ada kinesis trend untuk penurunan daily reversal so bila so daily retest H4 memberi entry daily retest H4 memberi entry nampak retest dia tempat open price CS reversal kalau dia reversal hari ni daily alright clear uh, so tackle into GN Okay H4 CCU cut loss kalau sell. Okey, kalau sell. Okey, so itu saja. Saya rasa kita pukul 2.10. Okey, itulah. Tak boleh tahan. Ah, tak boleh tahan kan. Habis satu teko kopi hitam nak tunggu daily. Iyalah. <laughs> kita tapi lagi besar time frame, kita lagi lebih santai sikit bang eh. Kalau kita nak pergi bercuti ke apa ke, better kita ambil time frame daily ataupun weekly sebagai kita punya map. Ah, so bila kita entry, Selagi dia kat situ oh, Biarlah Sebab kita dah kira risk tolerance kita Berapa kita nak guna Alright So daily Nak sampai ke zone TP Bukannya satu hari tu Itu-itu jam juga Kita boleh dapat Happy go lucky <laughs> Dia terus sampai right Macam kata ni kan Ni CTU Nak pergi ke zone entry Ni zone entry Dari sini CTU terbentuk ACCU Satu Dua Tiga Hari ketiga baru sampai Dah sampai Hari ketiga dah sampai Hari keempat Hari kelima baru pergi <laughs> Alright uh, So nak tunggu daily punya setup uh, Dia lambat sikit Tapi at least make money Maknanya kita tahu apa kita buat uh, Kita entry situ Tunggu tempat TP kan? Uh, kalau ni besok daily Kalau ada reversal just nice Retest entry di PMA pink dan di berada di zone resisten pula tu ngam ah okey uh, itu dia alhamdulillah sisi alhamdulillah jarang kena oh se so, daily ni high risk ke kalau main main harga sikit oh dia ik uh, Cukup lah kosong-kosong satu macam cikgu Zub bagi tahu tu. Kalau daily DH4 Kena ada 6 candlestick nak lepas uh, Saya macam dah terlepas uh, Kalau daily DH4 Kena ada 6 candlestick nak lepas Ok nak buat Alright So soalan dia apa tu Makwi Sisi Alhamdulillah jarang kena Hmm Oh, amat ni tu Pak Dan tu nak cut loss lah, right? Ha. Uh, so, kalau dia tak kisah. Sebenarnya kalau berlakunya CCU, okey, kalau ada CCU kita cut loss, nak masuk balik adalah kita tunggu CS reversal tu muncul. Okey. Ha. so ni saya bagi tips tu juga. Misal kata CCU, cut loss, alright? Okey, dah cut loss ni CCU ni. Ni CCU ni. Cut loss, kemudian nak masuk balik. Tunggu CS reversal. Ada tak? Tak ada, tak ada. Tak ada. Oh, ada. Retest masuk TP. Retest TP. Nampak tak? Ha. Okey, tu kalau berdasarkan CS Reversal. Satu, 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 satu. jangan takut tertinggal market. Walaupun dia daily, tetap kita kalau kita faham dia, maka kita boleh make money kat dia. Alright? Ah ha, itu. Itu je. Bagi tahu Pak Dan je juga. Oh. Ya, kalau di Lee, di H4, kena ada 6 kandistik nak lepas. Alright. Oh, Pak Dan tu Otai oh, Dia Dengan kita pun dah lama juga Ngam Really appreciate Cuma dia tak ada logo tu Dang Pak Dan Sama lah dengan Mak Ambi kan <laughs> Okay guys So besok pagi uh, Besok adalah hari Rabu Saya ingatkan juga Pukul 9 kita ada janji temu kita right Okay uh, Sebentar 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 Alamak okay. So, saya rasa saya kena tamatkan di sini lah kot. Dua suku. Okay, Cikgu Aziz. Ada apa nak sharing Cikgu Aziz? <tik> Cikgu Aziz. <tik> tak ada sharing? okay. So, kalau tak ada, saya... Hmm. Bolehlah. Okay, guys. Eh? Ha? Boleh cikgu kata kita otak oh eh <laughs> Dang Alright guys eh semoga apa yang dicaringkan oleh kami di RTRT, RTRTT Di RTRTT ini eh memberi manfaat kepada anda semua Di dalam nak membuat keputusan Alright Buy and sell itu adalah subjektif Tapi macam mana kita mengawal risiko tersebut Itu lebih utama eh Stay longer in the game Protect capital Respect biggest time frame Berdasarkan itu Kita rangka BBM dan belief untuk masuk ke dalam market Jangan belief membabi buta Alright Itu saya daripada saya Sasaran Mindset stay focused Bye bye Assalamualaikum scaffing nanti kita buat juga. Alright. Besok cikgu Aziz nak nak belanja scaffolding. Oh hilang terus. Yeah. Okay guys. Bye bye.